Suliana selama 7 hari. Adik minta Ahilah menjalankan perkhidmatan patang misal inilah. Okey. Daripada mana Puan Suliana dapat tahu tentang Shadira ni? Dia buat perkhidmatan patang untuk Puan Suliana. Dari mana ya? Assalamualaikum. Saya Suliana daripada Sepang Selangor. Saya dapat tahu pasal agensi Shadira Pusnata Beauty House ni daripada kawan saya lah dekat Kelang. Dia pun baru lepas satu sebuah panggang. Saya tengah mencari sesiapa yang available untuk jaga saya dalam pantang. So, dia beritahu yang agensi ni ada supply Suliana lah. Macam mana selepas 7 hari perkhidmatan dia, adakah puan berpuas hati atau ceritakanlah macam mana? Okey, basically saya melahirkan melalui kaedah cesarean. So untuk minggu-minggu awal saya memang memerlukan bantuan 100% lah. So kita memang haraplah daripada family team untuk bantu. Selama 7 hari ni saya menerima 110% bantuan daripada Kak Tung bantu saya daripada semua segi lah, daripada bertumpu, mandi herbal, infrared,